Hello, hello, test, test. 1, 2, 3. Dengar eh? Tak kenapa tak, tak pernah pula jadi macam ni. Tiba terkeluar, terhilang sekejap jadi. Okay, ke tadi kat mana last eh? Okay, kita sambung balik. So, kalau dekat JTD kan tadi, dekat apa ni, Acak Software eh? Okay. So, kalau dengan RHB, kita akan sarankan you buka dua account lah sekali, equity dengan futures. So, bila futures, you ada global day trader untuk key in order, equity tu tadi platform, you boleh buka chart FCPO free untuk you analyze. So, you ada dua platform yang berbeza lah. So, kalau tiba-tiba anda nak klik saham, ada info bagus ke, apa pun boleh juga. So, dah ready. Kecuali kalau anda nak tak nak pakai TradeSmart, anda nak pakai chat sendiri, nak subscribe Bursa Station ke whatever ke, anda boleh buka features account sahaja. Features account sahaja tak kenakan duit eh. Tapi kalau buka sekali dengan CDS, kena RM10.60. Okay. So, kita sambung. Trade bulan yang keberapa? Trade kontrak bulan yang ketiga. Penting. Kenapa? Elak bulan yang pertama sebab tak nak physical. So macam saya cakap tadi eh. Okey, contoh eh. 1 2 3. Okay, Mei. Sekarang Mei adalah spot month. Spot month anda dah buka.